Assalamualaikum, saya Ina Sultan. Saya di sini untuk menjawab soalan perumahan anda. Tanya Kak Ina. Tanya Kak Ina. Tak. Tanya Kak Ina. Tanya Kak Ina. Tanya Kak Ina. Assalamualaikum, saya Ina Sultan dari ERA. Dan saya di sini untuk menjawab soalan anda tentang perumahan. Saya telah menerima banyak soalan daripada Facebook, panggilan dan juga email. Jadi hari ini saya akan menjawab soalan-soalan anda dalam show saya, Tanya Kak Ina. Panggilan seterusnya daripada Puan Rozia daripada Bedok. Silakan Puan Rozia. Hello, Tanya Kak Ina. Oh, terima kasih Puan Rozia. Semenjak 30 Ogos 2010, HGB sudah membuat ruling yang baru bahawasanya sesiapa yang membeli rumah HGB walaupun tidak memakai grant harus menduduk di sana untuk 5 tahun paling sikit. Selepas itu baru boleh jual, sewakan sepenuhnya atau membeli rumah private luar. Harap saya dah jawab soalan anda. Terima kasih. Kalau kurang jelas, hubungi Ina Sultan. Tanya Kak Ina. Nombornya? Tanya Kak Ina. Thank you.